untuk jam yang kedua ini kita ada segmen buka cerita which is Zora akan bersama dengan uh, seseorang yang dikenali ramai yang kata orang dia ni memang uh, doktor tapi sekarang ni dia adalah uh, seorang influencer ha. So hari ni topik dia adalah Life as a medical influencer Kalau korang nak tahu siapa Jangan lupa dengarkan Zora sepanjang jam ini Hanya di Rakita Yang mana buka cerita dikuasakan oleh Rakan Muda Suara ali! Live bersama dengan Zura untuk segmen buka cerita hari ini kita bersama dengan Dr Wan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Dr Wan. Kita bercakap pasal seorang uh, medical influencer. Jarang orang dapat uh, apa orang kata title medical influencer. Oh, Betul rasa terharu. Lah. Rasa terharu eh. Ah <laughs> uh, lepas ni nak kena ada satu award untuk medical influencer lah kot. Kalahlah saya dengan Dr Sai ni. Alamak ada ada pencabar. Okay. Kita bercakap pasal, kita nak ice breaking sikit lah kan. Bila cakap pasal seorang influencer yang mana kita tahu seorang doktor. Mm -hmm. Tapi macam mana? Macam mana doktor? Macam mana tiba-tiba boleh ada satu video yang blow up, tiba-tiba boleh famous pula? Waktu tu saya kerja tepi jalan kerja tepi jalan. sebagai food hawker uh -huh. ataupun guna ayam lah time tu. Kita tengah lambung-lambung ayam dan waktu tu covid uh -huh. Memang COVID lah kan uh -huh. Bila COVID tu tengok Dan saya buat live uh -huh live dekat TikTok okay. Then eh orang kata ni doktor ke apa ni eh? Doktor Instagram nama doktor ha. Goreng ayam ha, Ah yeah, Ya betul Dia kata eh ni doktor ke apa ni Dia pun tak tengok nama ni kita tu uh -huh. Saya kata lah saya tak sembang pun saya, saya tak kata saya tak ngaku saya doktor tak Tapi continue lah Continue share time covid time tu kan uh -huh. Pasal covid lah pasal vaksin lah pasal macam-macam yang berkaitan kesihatan dan video saya waktu tu first blow up yang share oleh satu media ni mm -hmm. mm, Time tu saya share pasal Broken Heart Syndrome oh. Maksudnya pat, pat broker Aa, ni yes. Memang semua orang suka Sebab tu bijak juga time tu Waktu okay, <laughs> tu bijak <laughs> Waktu tu bijak sikit okay. <laughs> Mana video aku nak, nak blow up ya uh -uh. Kaitan dengan emosi uh. Broken Heart Syndrome Memang ramai orang view kan Mesti orang ada masalah tu ke ataupun kawan aku, abang aku, adik aku ke kan, macam mana? Uh, broken syndrome ni dia tak kerap tapi berlaku benda tu. Mm -hmm. uh, nak kata macam heart attack, heart attack lebih okay. common. Uh -huh. Yang ni jarang berlaku tapi boleh berlaku. Pada semua orang juga? Pada semua orang. Dia dia broken terhadap pemakanan boleh. Oh. Contoh tak dapat makan. Ada satu kisah ni tau. Dia nak makan... Uh, avocado ha? Kita panggil guacamole ha? Tapi dia termakan Kita panggil wasabi Allah Lepas dia makan dia tu sama. Oh nama kala sama <laughs> Lala stress gila sampai Stress dia sampai tahap Ganggu fungsi jantung Ya Allah Sakit itu jantung Itu teruk sangat Ah Betul Sebab itulah kena admit masuk ward Admit masuk hospital Dapatkan treatment Lepas tu dia keluar Saya ingatkan yang jenis heartbroken tu Macam nak nangis dia Lagi even teruk Dia menangis teruk Menangis gila-gila Stress lah di, dia kempunan benda tu Sampai mengganggu jantung dia Ooh. Ini boleh buat segmen lain ni Lah tiba-tiba <laughs> <laughs> Ini boleh buat segmen lain ni Saya tak expect pula Oh expect eh Saya tak expect pula sampai Boleh masuk hospital yeah. Ingatkan angin-angin gitu je Okey faham-faham Okey Kita bercakap mengenai Journey doktor belajar lah kan Sebab mm -hmm. semua orang tahu Yang doktor memang dah reveal dekat social media Bukan lagi seorang doktor yang mana-mana hospital Ataupun klinik kan Mungkin doktor boleh kongsikan... Journey sepanjang seorang pelajar medical... Daripada... Uh, 18 tahun? Mm hmm... Selepas SPM tu... 2010 SPM saya betul mm -hmm. Masuk... Matrix... 2011... 2012 ni batch... Mm -hmm. Matrix Penang... Habis tu... Rehat lebih kurang 6 bulan... Masuk balik... Medical School... Mm -hmm. UITM... 50... Mm -hmm. 5 tahun... Selepas tu... Waktu umur... Lebih kurang 26 macam tu, hujung-hujung. Mm. Baru graduate sebagai medika, uh, sebagai fresh graduate medical. Lebih kurang 7 ke 5 tahun? Lebih kurang. 5 tahun. Mm. Lepas tu doktor masuk jadi pelatih doktor? Pelatih, rehat setahun. Uh -huh. Rehat setahun, lepas tu April 2018. Masa tu okey ke situasi? Belajar. Bagi saya belajar tak pernahnya stres sebab saya suka belajar. Uh -huh. Cuma satu tahap tu, waktu tu saya year 4 medical student dekat UITM. Uh -huh pukul 2.15 pagi mm -hmm. Waktu tu 14 Disember 2016 Ingat lagi tarikh Yes, dua suku pagi Pok saya meninggal Memang ingat lah Okay, faham hmm. So disebabkan itu ke atau? Itu dia buat saya stres sikit Sebab seminggu selepas tu Saya nak dapat apa? duduki exam sang uh -huh. Memang stres tu oh. okay. Alhamdulillah tak fail Berjaya, Lului. lulus Habis graduate Lepas tu nak masuk dunia pekerjaan ni lah mm -hmm. ha, Sebenar stres berlaku Okey faham mm -hmm. Baik kita nak bercakap pasal Yang mana ramai juga yang dah tahu Sebenarnya perjalanan doktor mm -hmm. Dua kali drop mm -hmm. Sebagai seorang pelatih doktor kan mm -hmm. okay, Kita borak sekejap lagi Terus kekal kira kita. Akar Muda Kembali bersama dengan saya Zora dan juga Dr. Wan Untuk buka cerita Yang mana kita nak borak pasal life as a medical influencer Tapi sebenarnya kita nak korek lagi cerita Disebabkan uh, kenapa tercetusnya doktor drop Saya pun baru tahu tadi doktor Dua kali je doktor boleh drop Lepas tu tak boleh dah jadi doktor mm -hmm. Mungkin doktor boleh explain sikit Housemanship dekat Malaysia memang macam tu mm -hmm. Dua kali chance dia dapat Tak kisahlah hang siapa, Dua kali je boleh buat Belajar tujuh tahun Lepas hmm. tu Engkau drop dua kali Lepas tu lantak engkau lah jadi mm hmm. Mereka school ada lima tahun Ada tujuh tahun uh -huh. Dekat Malaysia APTA, APTS Semua lima tahun uh -huh. So lima tahun tu lah Buat decision yang betul-betul lah Sama ada memang betul nak jadi doktor Ataupun tak okay. uh, ha, Sebab once ada quit Memang Kami tak dieksposkan Jalan yang lain selain doktor uh -huh. So CJ tu laku doktor je lah Aduh. Sebenarnya laku banyak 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 jenis Banyak Kerja lagi. Okay. Cuma kita tak didedahkan. Selepas saya quit, lepas 4-5 tahun pun saya tahu, oh banyak aku boleh jadi ni. Doktor boleh discover beberapa benda lah. Banyak. Antaranya? Researcher, pembantu researcher, boleh masuk takaful agent, boleh terlibat dengan uh, apa, apa bisnes yang berkaitan dengan medical tools. Uh -huh. Yang besi-besi, lutut besi yeah. semua tu. Boleh masuk. Banyak Even juga. dalam law pun boleh terlibat. Sebenarnya itulah masalahnya bila kita belajar satu benda ingat satu benda je kan hmm, tapi sebenarnya banyak benda banyak kita boleh explore sangat, betul sangat kita tak. Okey cerita pasal 2018. Okay. First uh, kira first time lah doktor fikir nak drop sebagai doktor pelatih. Tak terfikir aku nak drop sebenarnya. Sebab weh uh, orang kata nak jadi doktor dalam family saya tak ada doktor tau. Uh -huh, tiba -tiba so tiba ada doktor. Oh kan? arwah bapak Suka sangat doktor ni Sampai dia Dia canang lah Dekat gila anak aku ni Bakar doktor Mestilah oh, Anak dia doktor Ya kan? tapi Benda tu jadi macam Sedih lah Bila kita drop kan Aku tak boleh ni Aku try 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 Waktu first time Kita try houseman ni hmm. dekat, dekat Dekat negeri sendiri lah oh. Okay Uish Tak boleh Tak boleh pergi Kalau aku pergi juga Aku jadi patient lagi Daripada aku doktor Aku jadi patient kan Yelah tu Daripada aku jadi patient lagi Yang patient-patient lagi Nah Jahanam tu eh. Kenapa doktor stress dia macam mana eh belajar lain ilmu pekerjaan lain. Uh -huh. Tu memang betul semua orang tahu. Uh -huh. Bila main dengan nyawa lagi, lagi jadi lain. Jadi stress dia lebih lain tu. Okay. So saya pernah baca yang lebih utama adalah mental health sendiri. Uh -huh. Macam mana kita nak rawat orang kalau kita sendiri yang sakit? Betul. Judgment kita akan akan terkesan. Ah uh -huh. uh, critical thinking tu nak jadi doktor, critical thinking tu penting. Uh -huh. So bila saya stres Saya memang tak boleh nak Nak kena ke tinggi tu Saya stres tempat ni tak apa tau Jangan dekat hospital mm hmm. Dekat hospital tu kita nampak orang yang Masuk hospital semua Mestilah sakit kan ha. Mana ada happy-happy eh? Doktor, doktor tolong ah, oh, Yang meronta lah Yang salah ubat meninggal terus patient pun ada Duh. Yang tu yang menyebabkan Oh aku tak boleh ni Ini bukan dunia aku So drop 2018 Waktu tu Jun Sebab itu je ah, Yes Seminggu lepas tu saya kena campak. Campak teruk tu. Campak. Sampai ada bekas sampai sekarang. Uh -huh. Campak betul-betul besar ah. kalau tengok ni ingatlah disebabkan kau dulu <laughs> lah. <laughs> Macam tuhan atok cantik je. Eh? Lepas seminggu lepas saya drop tu terus kena campak. Dan lepas campak seminggu saya kena next uh, next week tu raya. Oh kita OTP time tu muka buruk, memang oh, buruk bang. gila. Hmm. Okay, pakai kalau, filter pun jangan. cakap muka. pasal drop uh, doktor drop hospital masa tu pelatih dekat hospital lah kan. Uh -huh. Tak ada terfikir ke nak buat yang macam kecil-kecil lah. Contoh macam bekerja dekat klinik. Uh, tak terfikir time tu. Tapi lepas saya drop, lepas raya tu, rasa macam mengganggu gila sebulan tu. Okay Okey tak apa. Aku kerja grab. Time tu grab. Uh. Grab masuk time tu. Uh. Belum masuk apa belum masuk lagi PSV semua kan. Oh buat grab gila 12 jam, 13 jam. Sehari. Uh -huh. Then lepas tu Allah takdirkan kahwin awal. Mm-hmm. Uh -huh. Dan lepas tu, pindah ke Perak. Mm -hmm. ha, dekat Perak tu, saya start niaga ayam goreng. Uh -huh. Sebab apa? Sebab saya dah apply semua kerja. Semuanya jawapan sama, overqualified. Wah, oh, awak ni terlalu overqualified. Yelah, awak doktor tu, tu ha. pun nak boleh kerja goreng even, ayam. Even tak guna degree pun. Gun guna SPM. Tak boleh juga. <laughs> eh, banyak sangat. Uh. Kalau boleh, eh satu lah sebab <laughs> ayam je. <laughs> uh, itu lah tu. <laughs> Tapi... Eh. Kalau overqualified pun dia kata Eh apa siapa tak sama belajar ni cantik Rizal Tak terima Dah juk masalah juk juk. pula hmm. Aku pandai sangat pun kau tak nak ambil kerja Susah so, kan? kan kau tak nak ambil kerja Even sampai kat security pun saya pernah hantar Submit form tu Nak kerja betul-betul Sebab kita kita kahwin Yelah. lagi kan Takkan jadi biawak hidup kan ha. hmm, hmm. Tak tu, dapat juga Tak dapat juga Sebab overqualified ha. Eh kau kan nak apa eh ha. <laughs> Itu tu Cantik Rizal tak dapat kerja ha. Tak cantik pun kau komplain ha. kan? Betul Then lepas tu sebab ada kawan seorang ni Dia nak buka franchise mm -hmm. Sebab kawan je lah saya dapat kerja Kalau tak ada kawan tu tak kerja Adalah. lagi okay. hmm. Then lepas tu kerja ha, Then tu lah waktu tu social media saya naik okay. time tu, Viral lambung-lambung ha. uh, ayam Lambung-lambung <laughs> ayam Hmm. Saya memang pasal ayam pun saya memang pasal kidney failure huh. Oh. Ternyata ah, tanya makcik-makcik Tahu makcik tak makcik kidney tanya failure tanya tak kan? tahu <laughs> Tapi di sebab dia tengok uh, Instagram nama doktor ke macam mana? Waktu tu, tu memang saya dah ...try untuk branding nama saya sebagai DR1 Share. Mm -hmm. uh, saya tak sebut Dr Wan Share time tu. DR1 Share. DR1. Oh DR Wan. Oh, eh? Dr. One. Dr. oh Dr. One. So, niap, tak DR, DR1. Senyap tak bagi tahu pun. Tapi memang oh, sebenarnya oh. doktor lah. Kan so, doktor. Atau ah DR1 Share. Saya saya pronounce tu sebagai. Dan lepas tu uh, sejak itulah ramai yang datang kedai bukan nak beli ayam pun. Konsult. Tak tahu consultation. Ah. Uh. Sedangkan dia tak tahu cerita sebenarnya. Dia tak tahu siapa. <laughs> Itulah. Okay 2022 Kita nak cakap pasal 2022 Aha. Doktor tiba-tiba rasa macam uh, Nak jadi doktor balik Betul Kita sambung aja lagi Alright Terus kekal di roy kita Next up Alright, kembali bersama dengan saya Zora untuk buka cerita hari ini bersama dengan saya Dr. Wan. Ah ataupun dulu katanya nama dia dia tak nak di, dia tak nak claim Dr. Wan dia nak dr Wan Oh dahsyat. Boleh pula fikir sampai situ. Mm -hmm. Okey, bercakap pasal 2022 tiba-tiba ada rasa nak come back sebagai seorang doktor. Okey boleh share sikitlah pengalaman. Okey. perjalanan tu. Tempoh Osman, saya kan saya masuk 2018. Lah. Mm. Kawan saya masuk tahun yang sama. Lepas doktor dia pun dah grad dah. Oh semua last stamp print last punch card aku duduk belambai ayam gitu. Rasa jealous time tu. Tapi saya dah edit social media uh -huh. dan kawan-kawan saya semua kebanyakan doktor-doktor pakar. Dia kata, Wan, pasal apa hang tak join Houseman hang terdedik ni? Eh. Aku boleh, aku boleh tolong hang. -ha, masuk, hang reply." Uh -huh. Time tu lah rasa semangat sikit kan. Uh -huh. Lepas tu rasa hati dah kental kot. nak hadap cabaran. Lalah reply dapat 2022. Ha. Uh. Then 2022 bukan pasal masalah depression. Okay. Dia masalah dah selesa dengan dunia sebel, uh, bukan dalam dunia medical. Doktor, ha. Sebab kan lepas lepas drop first time saya dah masuk social media. Dah dapat dah earn some yeah. dekat social media. Ha. Lepas tu bila masuk second time saya rasa macam dah compare. We aku kerja ni dah macam minta maaf, macam slavery, uh. macam slave, uh -huh. macam balaci. Uh -huh. Pagi sampai petang Oh Dia macam ham, dia tak ada masa Dengan work less balance Tak ada Dengan tidur dengan, dengan, Tak, tak, cukup Dengan kusut masa kan? Masuk masuk hospital Nak dia kena hadap trigger, pula Patient ah, kan? Trigger Macam first time Houseman tu Okay Dia jadi macam Uish apa aku buat kat sini Depression huh. datang Dia kita panggil sebagai PTSD Post Traumatic Stress Disorder Stress lama datang balik Okay PTSD. Trauma lama datang balik PTSD Alright. First time depression mm uh -hmm. -huh second time Hausman, PTSD PTSD bukan depressed pun okay. doktor semua cantik semua elok semua bagus eh. tapi disebabkan oleh trauma yang lepas first trauma tu yang menyebabkan second time ni saya macam buat compare antara social media dengan houseman dia lepas tu dengan earn saya uh -huh. dia lepas tu dengan live waktu tu teruk tak apalah aku tak, tak mungkin tak ditakdirkan sebagai doktor uh, kerja doktor kot bertahan lebih almost tak lama mana uh -huh. mungkin dalam 6 bulan Okey lah. Tak lama. Tapi 6 bulan tu orang kata macam-macam jugalah. Ah, macam-macam ada... juga Adam lah. Ha, ah, tapi rasa tak boleh go juga. Rasanya bagi tahu mama lah. Time tu orang yang paling sedih lah mak. Ya betul. Kata, Belajar jadi doktor. Tiba-tiba tak nak jadi doktor kan. Mestilah kata, orang paling sedih dia. Betul. Kata ke kat mak. Mungkin bukan jalan ni yang Allah bagi. Mm -hmm. Sebab kalau jalan ni. Kalau Allah bagi maksudnya second time pun senang. Mm -hmm. Tapi second time pun dah try hard. My try. Even saya tengah. Satu patient ni dengue pun buat kesalahan bukan kesalahan bukan saya tak tahu doktor De minta maaf nak tanyalah hmm? doktor ada buat salah yang macam doktor rasa uh, salah diagnosis ke ada staff uh, ada patient datang jumpa doktor doktor salah ni saya tak sakit ni saya sebenarnya sakit ni saya pergi hospital lain klinik lain doktor lain dia cakap lain ada apa pernah jadi ke tak ada cumanya saya ada tersilap sepatutnya ambil darah tak ambil darah time tu disebabkan itu saja. Saya rasa macam ish sampai doktor pakar cakap tindakan awak ni boleh menyebabkan patient mati tau. Okay. Dan kalau patient mati bukan awak dipersalahkan walaupun awak first liner. Uh -huh. Pakar juga akan dipersalahkan. Houseman tak akan diblame walaupun kita orang paling banyak kerja. So disebabkan itulah membuatkan ah, rasa terganggu. Fikir. Rasanya aku tak boleh aku walaupun aku tahu dengi macam mana daripada A sampai Z. Yeah. aku drop lah mungkin bukan dunia aku sekarang dekat sini. Ah itu saya fikir. Yeah. Kira boleh boleh kita kata low self esteem ke, macam mana low self esteem, ya, esteem satu lagi pastu dengan psikologi secekak itu PTSD uh -huh. affected nah itu antara punca dah sebenarnya bercakap pasal claim uh, PTSD dan sebagainya kan kalau macam patient dekat luar ni dia kena jumpa doktor uh -huh. untuk dapatkan rawatan macam doktor sendiri doktor sendiri yang macam diagnose diri sendiri uh -huh. ke ataupun ia jumpa kawan-kawan pakar ke? Macam mana? Even first houseman yang saya rasa depressed tu pun belum jumpa psikiatrist lagi. Mm -hmm. Sebab saya tak dapat kesempatan untuk jumpa. Okay. Uh, okay. Dan kami belajar psikiatrik. Ilmu-ilmu mental illness ni. Uh -huh. Simptom-simptom semua. So dari situ saya nampak okay aku ni mungkin almost nak depressed waktu first time. Mm -hmm. Second time pun tengok simptom-simptom hmm, rasanya macam lebih kepada self-diagnose tapi self-diagnose yang kan, macam proper channel lah. Even bukan melalui psikiatris Tapi melalui simptom-simptom yang dalam buku uh, Cuma doktor psikiatri yang yang, yang buka diagnosis kita So saya. tak ada doktor tak ada ambil apa-apa ubat pun, lah kira-kira tak, kira ambil, tak, ambil, tak, ada medical uh, documentation tak ada hmm. Tak ada ubat psikiatri tak ada So saya tak jumpa pun psikiatris Okay oh, hmm. Bercakap pasal tekanan ni Mungkin doktor boleh kongsikan kita lah kan Sebab doktor boleh Uh, orang kata lalui fasa-fasa ini hmm. Apa doktor buat bila dapat tahu aku ada PTSD ni? Okey, first kali adalah doktor keluar daripada benda yang sepatutnya tak terjadi tu. Mm -hmm. mungkin ada benda lain ke? Uh, ada orang dia jauhkan diri daripada kawan-kawan dia. Dia bagi saya macam ni, ilmu psychiatrist ataupun mental illness ni, lari daripada stressor kita akan function well. Mm -hmm. Maksudnya yang saya punya stress punca stress lah. Hospital, Kedua, hospital. Environment hospital tu. Mm -hmm. Kalau pernah environment per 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 hospital tu saya dah, okay dah. Ha. Saya tak rasa stres. Even nak kata takut dengan orang, saya ni dah pernah bercakap depan ribuan orang dah. Betul, betul. Ha. Dalam social media ada depan fizikal physical pun Confident ada. Confident tu lah. Confident ada, ada. Cuma mungkin saya rasa superiority dengan inferiority. Maksudnya bila aku bercakap depan dalam hospital dan bercakap dengan orang lebih pandai daripada aku, contoh macam pakar. Tiba-tiba rasa macam tak Dan... Terlentangnya patient Itu ha, menyebabkan Ush, aku tak boleh buat apa Aku tak tahu Doktor aku... rasa doktor antara orang yang pertama ke Atau eh, sebenarnya ramai, amai, je lagi Ramai Even lagi teruk daripada saya pun ada Sampai tahap Ya, yeah, sampai bunuh diri pun ada oh, ah, hmm. Faham Banyak Kes tu setiap tahun berlaku Okay, faham, faham <laughs> Ada juga di kalangan doktor lah Ya yeah. Semua Dan kerja yang tak diwaruhkan Second time yang saya cakap yang 2022 mm. Masuk hospital kan mm -hmm. Dia saya tahu Kerjaya uh, sebagai medical doktor ni Tak secure Mm -hmm. Kan permanent job tak ada Betul. Banyak yang contract uh -huh. So when Kenapa aku nak struggle Dalam bidang ni Padahal aku punya job security Tak ada Lepas habis Ousman Dua tahun Himat wajib Tenang keluar mm -hmm. Masuk GP ke Tu tak rasa rugi ke Lima tahun belajar Lepas tu uh, Dua tahun Sebagai doktor pelatih Tak rasa rugi ke Rasa rugi satu Lepas tu nombor dua Saya rasa Setiap ujian tu Dia ada hikmah dia ya. mm. Satu Dan tak rugi ilmu Yang saya belajar lima tahun Sebab saya boleh apply Diri saya Dengan dekat Public social media mm -hmm. uh, Itu tercetusnya Masuk dalam social media orang Ya maknanya Doktor masih lagi mencari Jalan Jalan lain yang Aku boleh berjaya ni Walaupun mm. aku tak dapat Jadi seorang doktor ya, Tapi betul. ada cara lain untuk Sampaikan ilmu-ilmu Yang doktor ajar tu lah mm Hmm Alright, aa, siapa yang mungkin tak pernah tahu lagi kan, Dr. Wan tak pernah kot-kot lah, buka Instagram tak pernah lalu, Dr. Wan dekat social media tu kan. Apa kata check out uh, Instagram Dr. Wan, banyak juga Dr. Wan kongsikan mengenai masalah-masalah um, kesihatan yang mana mungkin boleh dijadikan sebagai panduan kita. Dan rata-rata student pun banyak refer Dr. Ha, ni yang masalah ni. <laughs> ha, sebab dia kata apa, lagi senang lah Dr. Wan explain. Ya, kebanyakan macam tu. ha, kenapa Dr. Wan tak ada cikgu je, lateral ha. Ramai juga lah cakap Saya macam ada Jiwa lecturer oh. Tapi Tak minat lecturer Minta maaf lah Bukan sebab apa Sebab bosan oh. Dia tak mencabar Tak ada passion Tak ada passion Tak ada passion satu Duk asyik Teori tak habis-habis Tak ada praktikal <laughs> Word Alamak Saja Bosan Dia okay. minta maaf lah Cikgu-cikgu ya Tapi ah, memang jago. saya memang Tak boleh nak Dengar ah, dunia tu Faham-faham Maknanya hmm. orang yang jadi lecturer Ada orang-orang yang kental je. Kental saja. Ah, yang boleh macam <laughs> betul-betul nak sampaikan menggunakan hmm. teori. Okey tak apa. Masalahnya apa yang Dr. Wan buat dekat social media pun bagi banyak input dekat orang juga kan? Alright, kita nak borak kejap lagi a uh, pasal Dr. Wan lagi terus ke Khadira kita 107.9. Pop culture Alright guys, buka cerita dikuasakan oleh rakan muda. Kembali bersama dengan Zura. Ada Dr. Wan hari ni. Kita nak Dr. Wan buka cerita lah sikit pasal kehidupan dia. Uh, which is sebelum ni katanya pernah mengalami depres, PTSD juga kan. Doktor macam mana orang yang tak pergi refer doktor tapi boleh bangkit sendiri? Bagus. Dia ada motivasi. Dia ada macam ada semangat lain. Contoh macam kalau aku gagal yang ni, tak mestinya aku gagal-gagal untuk next. Mm -hmm. uh, so saya rasa macam lagi besar cabaran. Dia akan lagi dekat dengan sukses. Mm -hmm. Unless kalau kita give up terus. Mm -hmm. uh, itu saya punya pegangan. Okay. So aku rasa macam okay, ramai yang gagal. Dan banyak yang orang dah betul-betul sukses. Dia gagal yang teruk-teruk mula-mula. Saya pegang hak itu prinsip. Mm -hmm. So kalau aku tak survive dalam ni. Mungkin yang lain. Uh, try create uh, pathway lain. Okey, Doktor. Kalau kita bercakap pasal kegagalan kan, benda pertama, saya pun pernah gagal banyak kali juga. Mm. Dan benda pertama yang saya fikirkan adalah orang sekeliling saya. Kawan-kawan lah. Benda pertama orang kawan, kawan. Mesti kawan-kawan aku gelak kat aku. Mm. Mesti kawan-kawan kata, pandang serong lah dekat aku. Mm. Dulu belajar beriria. Tak pun, dulu kau macam saya. Dulu tak pandai sangat. Tiba-tiba jadi ni pula. Mm. Ha. Macam mana Doktor discover benda tu? Macam mana Doktor macam abaikan kata-kata negatif tu? Saya ada satu prinsip yang saya tak fikir orang lain pun. Hmm? Nak gagal, tak gagal, yang hadap tu saya. Okay. Pejam mata dia go straight jalan. Jalan je forward. Tu ada apa block orang-orang ni ke tak ada? Block eh. Kalau kawan yang rapat dulu, tiba-tiba jadi haters, saya block. lah ada. Ada. Wow. Dia ada pencetus kepada cik, haters saya sekarang. Okey. Kawan baik. Kawan baik. Dululah karaoke. Kenapa? Dulu. Kenapa? Kenapa eh? Bukan doktor buat salah pun. Cemburu jadi influencer Oh dah famous Saya <laughs> tak sure kenapa Mungkin dia Dia rasa tercabar kot Sebab Okay aku doktor kerja dekat hospital Yang work less balance Entah apa-apa Tapi hang Tiba-tiba hang masuk dalam stream media Hang claim hang doktor Dan hang boleh share macam-macam Dan orang kenal hang lebih daripada aku oh. Mungkin terdetik ego Dan rasa oh, jealous faham, kat situ Faham-faham Mungkin kat situ lah Mungkin saya nampak Orang rasa tak puas hati sebab kau dah drop doktor, kenapa kau masih lagi pegang title doktor? Satu. Lepas tu hang punya, hang punya life better lagi pada aku. Oh, ini mungkin. Heeh. Ha. Selalunya orang tak pedulikan kita sebab benda itulah, benda-benda sinilah. Kenapa kau lagi lagi berjaya? Kenapa kau? Macam ni kan? Ha. Orang sebenarnya apa yang saya rasa, orang suka kita jatuh Dan saya pula dilahirkan dengan prinsip tak kisah pasal orang. <laughs> buat je apa yang aku rasa. Benda tu betul aku buat. Doktor lagi lah sakit hati dia. Ah, itulah lagi tu. Lagilah lah sakit hati Kala tu. Kalau fikir haters, fikir negative comment. Kita takkan ke mana pun. Mm -hmm. Dan orang, dan kita tak boleh puas hati semua orang. Dua benda saya fikir. Asalkan saya bahagia mak saya dengan isteri saya. Itu je. Mak, mak macam mana pula? Daripada segi pandangan mak. Bila tengok anak aku dah belajar lepas tu. Uh, arwah ayah pun dah canang satu kampung semua kan. Anak aku doktor tapi lalas bila ayah tak ada semangat tu kurang. Semangat dah jatuh terus. Macam mana mak, penerimaan mak? Agak menyedihkan waktu mula-mula Sebab dia rasa macam saya kerja Kerja yang merapu hmm. Harga nisat, harga susat Sebab dalam masa tempoh 4 tahun saja banyak kerja saya buat daripada driver daripada kerja tepi jalan buat bakery kerja kilang kerja promoter dekat mall hmm. lepas tu masuk hospital pun pernah. Hmm. so dia dah. tengok macam saya ni tak ada hala tuju dalam kehidupan so dia risau time tu dia risau dia risau dia risau sampai saat sekarang yang mana dia nampak saya lebih stable dah mula stabil even lebih better daripada sebelum ni hmm. dia rasa lega Hmm. Dan mak saya ni saya nampak macam ada satu kita panggil sifat yang cemas terlampau yang kita sebagai anxiety juga. Anxiety. Jadi saya sebab kadang-kadang saya kena kecam pun. Dia yang baca sebenarnya Dia baca Wan kenapa ni Wan boleh Boleh ke teruskan macam ni Dia pula stress dia daripada saya over, Saya tengok. ni dah okey dah Lali dah dengan kecam kecaman <laughs> ni Contoh macam ada, ada yang tak kenal Contoh lagi, kan Orang kecam ke apa kan so, dah okay lah. Saya dah okey dah mak saya tak boleh terima saya beritahu adik uh, Ni ambil Mok punya social media Block saya Jangan tengok saya <laughs> punya social Masalah uh, pun yang eh. lah kan, Dia Masalah pula uh, ni Dia eh. suka fikir Dia punya dia punya anxiety tu Menyebabkan saya lebih susah hati hmm. So saya beritahu Mok uh, Ni pilihan Wan Dan yang ni adalah Antara Tool atau token Yang saya Wan kena bayar Sebab Wan hmm. nak masuk dalam dunia Publicity Betul. macam ni Betul Orang yang tahu public So terima Seadanya lah uh, Lalu ni saya tengok Mok lebih kami lebih happy uh -huh. dan lebih tenang. Uh -huh. Kalau bercakap pasal events, uh, okey. Bila kita dah cakap tadi pasal uh, banyak benda drop, banyak benda juga doktor buat. Kita nak masuk pula cerita pasal doktor sekarang dah ada benda baru yang doktor buat. Alhamdulillah. Uh, Alhamdulillah kan. <laughs> kita sebab sebab saya macam pelik lah juga kan. Uh, dekat TikTok ni banyak je orang-orang uh, kerja uh, farmasis keluarkan produk takkan doktor tak nak keluarkan produk sebab doktor mesti tahu punya bahan-bahan yang patut ada dan sepatutnya tak perlu ada ke yang uh, ada risiko tak ada risiko macam mana doktor Pada mulanya memang saya tak ada niat pun nak keluarkan produk hmm. tapi bila saya belajar satu satu knowledge yang kita sebagai functional food hmm. ataupun nutraceutical kita panggil Bahan-bahan nature yang boleh dianggap Dijadikan sebagai kesihatan Suplemen ke apa kan So, saya terdetik Okay Why not aku buat something yang boleh prevent Daripada merubati mm -hmm. Merubati of course ubat mm -hmm. Medicine Suplemen tak boleh ubat mm -hmm. Tetapi suplemen boleh dijadikan untuk prevention Kalau kena dengan cara dia okay. Secara scientific mm -hmm. Sang Sangat banyak suplemen dekat luar sana Banyak brand Especially selepas COVID ni Saya nampak banyak gila suplemen Mencanak-canak naik Okay. Ha, orang dah start aware dengan kesihatan mm. So Dan saya pun review juga A few produk Saya tengok ada produk yang boleh diterima Ada produk yang memang Mungkin ada Toksik kepada badan Yang tak sepatutnya ada dalam badan manusia Ada Jual dekat social media mm. Tu saya rasa okay Aku jadi check and balance dalam social media Dan aku kena aku try untuk At least formulate kan Hasil something yang Ada benefit untuk badan tapi at least tak rosakkan organ dalam badan. Hmm. Uh, itu antara yang difokuskan lah. Ya. Yeah. Lepas tu dengan ada kawan saya yang betul, -betul dia memang saintis dalam bidang ni. Hmm. So semua formula-formulation yang saya buat, saya akan tanya dia, ni okey tak bang? Ni okey tak bang? Dia akan check. Okey, benda ni memang research based. Hmm. So hasil produk. Hmm, so antara beberapa produk yang Adalah beberapa produk kan Ada beberapa Adalah produk Adalah tu Tak tahu tak nak ta reveal eh? Kalau nak pergi kat saya punya bio itu je yes ah <laughs> kalau korang nak tahu antara produk-produk yang dikeluarkan lah tapi katanya tak nak review lagi So korang boleh check out Dekat social media <laughs> Dr. Wan kan nah, Tunggulah masanya nanti Okay insyaAllah Produk tu berkesan lah Okay Alright guys Kita akan kongsikan uh, Perutup sekejap je lagi Beberapa advice Daripada doktor Terus ke kita Baik, berjam celik, berjam celik dah sejam juga kita bersama dengan Dr. Wan. Almost sejam lah kan. Tapi before kita tutup buka cerita ni doktor, uh, mungkin doktor boleh bagi advice lah kepada mereka-mereka yang pernah mengalami uh, situasi depresi, tekanan dalam kerja ke, nak tukar kerja ke. Okey, satu adalah kenal pasti apa yang kau suka. Okey. Kenal pasti apa yang kau suka, teruskan dengan apa yang kau suka. Kalau tak tahu lagi mana suka, try semua bidang. Bila rasa macam okey, aku dapat benda ni Teruskan Memang kita akan fail Dan apa kita plan tak semestinya akan jadi Sebab itu Tuhan punya kerja Yang paling penting effort tu uh -huh. Jangan kata okay quit Han jadi selamanya Yang tu loser <laughs> Dia kena quit, quit, quit Dan bangkit balik tu kita nak ah. Uh. Ah, uh, Dan kalau mencapai kejayaan saja semata-mata Tak rasa failure Dia tak ada rasa panggil apa? Keseronokan sebenarnya tu ha, dalam, dalam Sebab bekerja. apa kita plan dapat Macam tak rasa Tak feel Tak feel Tapi bila hang feel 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 feel, feel, Tiba-tiba hang naik Hang rasa nikmat tu mm -hmm. Tuhan nak tengok effort Dia tak tengok result Sebab result dia yang <laughs> Faham <laughs> Dia yang buat result Kita ni kalau kita tak Tak ada effort nak naik tu Tak ada, tak ada ke mana lah kan Betul okay, Itu je Baik, itu antara advice daripada Dr. Wan. Nah, yang mana kalau Dr. Wan daripada dulu pernah mengalami beberapa situasi, depresi, PTSD semua tu. Sekarang ni Alhamdulillah lebih bangkit. Apa kata korang pula. Alright. Dan sekian untuk buka cerita hari ni. Terima kasih kepada korang semua yang masih lagi mendengarkan dan menonton kita dekat radio juga. Eh, mendengarkan dekat radio, menonton kita dekat YouTube channel. dan sekian untuk buka cerita. Buka cerita dikuasakan oleh rakan muda. Bye.